Ingatkan tak datang lah tadi Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Terima kasih Datuk Yang dipertua Soalan saya Soalan nombor 4 Sila Menteri Hal Ehwal Ekonomi Tengok hmm? Terima kasih Kuluh, yang berhormat Basis Salak Saya duduk tengok eh tadi Ingatkan tak datang lah Last minute dia masuk duduk Tuan <laughs> yang Tuan yang dipertua Purata pertumbuhan ekonomi benar negara bagi 2017 adalah sebanyak 5.9% selepas pulih sepenuhnya dari kelembapan ekonomi dunia pada tahun 2016. Prestasi ekonomi negara kekal mampan dan dengan mencatatkan pertumbuhan benar sebanyak 5.4% pada suku pertama 2018. Pertumbuhan yang memberangsangkan ini telah disumbangkan oleh kedua-dua permintaan domestik dan sektor luar yang kukuh di samping peningkatan pendapatan boleh guna. Dalam masa yang sama, kesemua sektor ekonomi utama turut mencatatkan pertumbuhan positif dengan sektor perkhidmatan dan perkilangan kekal sebagai penyumbang utama. Kadar inflasi bagi suku kudus sebanyak 1.3% lebih rendah berbanding suku pertama sebanyak 1.8% berikutan penetapan GST pada, pada kadar sifar peratus negara juga berada pada tahap guna tenaga penuh di mana kadar pengangguran kekal stabil pada 3.3%. Walaupun pertumbuhan ek ekonomi dijangka akan terkesan berikutan pelaksanaan dasar pembaharuan di samping persepsi awal pelabur pelabur asing yang mengambil langkah berhati-hati, kesan ini dijangka hanya bersifat sementara dan akan kembali pulih dalam masa terdekat. Untuk makluman ahli yang berhormat, Kerajaan kini sedang menyemak semula unjuran pertumbuhan ekonomi bagi jangka sederhana dan jangka panjang dalam kajian separuh penggal RMK ke-11 yang dijadualkan dibentang pada Oktober 2018. Kerajaan juga akan turut membentangkan dasar dan hala tuju yang baru dari segi meningkatkan ekonomi Malaysia untuk tempoh beberapa tahun akan datang. Dasar sosioekonomi yang akan diperkenalkan dalam KSP RMK ke-11 kelak akan melengkapi inisiatif kerajaan dalam mengukuhkan kedudukan fiskal dan reformasi institusi negara. Keutamaan dasar kerajaan pada masa kini ialah untuk mengukuhkan kedudukan kewangan di mana amalan kewangan yang tidak telus dan terurus perlu diberhentikan serta ketirisan pada semua peringkat ditangani. Oleh itu, kerajaan yakin prospek ekonomi jangka panjang akan mengukuh dan lebih berdaya saing. Tuan Yang Di-Pertua, untuk maklumat alih yang berhormat, maklumat pemilikan ekonomi antara kaum adalah seperti berikut. Pemilikan ekuiti Bumi Putera dalam sektor korporat masih tidak mencapai sasaran 30% pemilikan ekuiti. Pendapatan isi rumah Bumi Putera pada tahun 2016 adalah rendah iaitu RM6,267 berbanding bukan Bumi Putera sebanyak RM8,213. Peratus Kategori pekerjaan mahir dalam kalangan Bumi Putera pada tahun 2017 adalah sebanyak 29.4% berbanding bukan Bumi Putera sebanyak 36.3%. Dan peratus transaksi pemilikan kediaman Bumi Putra dalam pasaran primer pada tahun 2016 adalah 38.8% berbanding bukan Bumi Putra sebanyak 56.7%, manakala dalam jenis pemilikan komersial, peratus transaksi Bumi Putra hanyalah 9.8% berbanding bukan Bumi Putra iaitu pada 46%. Sekian terima kasih. Itulah soalan tambahan jika ada. Terima kasih. Kedua. Terima kasih kepada Timbalan Menteri yang menjawab bagi pihak Menteri. Saya ingin bertanya kepada Yang Mahuat Menteri. Pertama, satu soalan kan? nanti nak kena rangkum semua. Okay. Tadi dilaporkan tentang ke utuhan kekukuhan ekonomi pada hari ini. Ini menunjukkan hasil daripada pertumbuhan ekonomi sejak beberapa tahun yang lalu. Jadi jangan lupa itu ya, kejayaan kerajaan barisan nasional membuatkan kita berada dalam keadaan ekonomi yang kukuh. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri. Apakah yang Bapak Menteri sedar bahawa terdapat tren yang menunjukkan bahawa unjuran cross-domestic product growth akan menurun? Akan menurun disebabkan tindakan diambil oleh kerajaan. Menurun kepada iaitu sebanyak... 5.2% pada tahun ini 2018, 4.8% 2019, 4.6% pada tahun 2020. Berbanding dengan tahun lalu 2017, 5.9% pertumbuhan gross domestic product. Dan kejatuhan ini dijangka adalah disebabkan oleh beberapa faktor seperti banyaknya projek-projek yang dibatalkan dan juga keadaan politik hari ini yang tidak menentu, tidak ada dasar yang jelas, tidak ada program-program yang konkret yang dilakukan oleh kerajaan. Jadi kalau keadaan ini berterusan, dipengaruhi pula dengan keadaan ekonomi global, di mana terdapatnya persaingan perperangan dagangan di antara Amerika dengan Jepun, eh Jepun pula dengan China, keadaan akan menjadi lebih teruk lagi di masa yang akan datang. Tahun-tahun yang saya sebutkan tadi. Ya. Dia akan menguncupkan sumbangan kepada gross domestic product. Yang bermakna itu ajukan soalan jen. Itu soalan saya apakah? Analisisan. Apakah persediaan kerajaan ya, untuk menghadapi senario ekonomi yang begitu rupa yang nampaknya uh, agak apa nak panggil gelap, uh, gelumi, gloomy. Gloomy. Ya, yeah. Berkaitan dengan soalan pertama saya tadi juga ialah berkenaan dengan Bumi Putra, kedudukan ekonomi Bumi Putra. Saya ringkas saya nak tanya okay, Berdasarkan kepada jawapan menteri tadi Menunjukkan Dah jadi menteri duduk dan diam, -diam. Ha. Jangan duduk menyebok eh. Ringkas kan <laughs> balik ni, sini Tunggu 4 tahun lagi InsyaAllah Ya Jadi saya nak tanya ni ini isu penting ekonomi Bumiputra Datuk ya. Speaker. Tadi telah pun disebutkan angka-angka oleh Timbalan Menteri. Ia menyebutkan jurang penguasaan ekonomi ini, pemilikan ekuitilah, itulah, inilah, begitu uh, lebar sekali. Saya nak tanya, apa tindakan pihak kerajaan untuk merapatkan jurang ini? Baik. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih, Menteri. Terima kasih yang berhormat, pasti salah um, Tentang unjuran ke uh, keluaran dalam negara kasar atau pertumbuhan ekonomi tadi, kita sedar bahawa keadaan ekonomi dunia berada dalam keadaan yang agak mencabar dengan perang ekonominya, apa yang berlaku di, di Turki dan sebagainya. Dan yang Muhammad Basri Salat juga menyebut tentang um, perbelanjaan kerajaan yang ditangguhkan. Suka saya membawa balik kita kepada asas pertumbuhan ekonomi. Ya. Dalam pertumbuhan ekonomi ini dia ada C consumption ataupun uh, dengan izin i investment g government spending dan net export. Jadi government spending itu adalah sebahagian daripada pertumbuhan ekonomi. Dan seperti mana yang disebut banyak kali sebelum ini bahawasanya kerajaan bukan memberhentikan sebaliknya menangguhkan projek-projek beberapa projek untuk dikaji semula. Jadi kita mengambil maklum tentang hal tersebut dan seperti mana yang selalu disebut kerajaan sedang merangka strategi dan inisiatif untuk perkembangan ekonomi jangka pendek sederhana dan panjang di dalam KSP kajian separuh penggal RMK ke-11. Yang kedua tentang jurang Bumi Putra dan bukan Bumi Putra. Jadi untuk maklumat yang Bapak pasti salah, kami di sini baru tiga bulan. Jurang ini telah wujud selama 61 tahun. Jadi untuk kami mengambil sebarang langkah, ianya memerlukan satu kajian yang holistik. Kita perlu faham mengapa apa yang dilakukan sebelum ini tidak mencapai hajatnya atau hasratnya. Ikuti sendiri tidak mencapai 30%. Sedangkan pelbagai inisiatif sebelum ini telah dibuat. Jadi kita perlu duduk, reflect dengan izin untuk melihat di mana apa punca masalah dan merangka dan insya-Allah pada 1 September ini kita akan adakan kongres masa depan bumi putera. Kongres masa depan bumi putera dan negara di mana akan dibincangkan tentang isu-isu berkaitan dengan bumi putera dan negara, akan ada resolusi dan perkara ini juga agenda bumi putera adalah antara agenda utama dalam kajian separuh penggal RMK ke-11. Sekian terima kasih. Terima kasih. Selamat